Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung Galaxy Watch Active 2 kini diperkenalkan secara rasmi di Malaysia. Ia menawarkan tiga variasi iaitu aluminium, versi tahan karat dan Under Armour selain hadir dalam dua saiz iaitu 40mm dan 44mm. Peranti ini dijana chip Exynos 9110, memori 768MB RAM dan storage 4GB. Di Malaysia, ia boleh didapati pada harga bermula RM1,099. Selain itu, Huawei turut melancarkan Huawei Watch GT2 untuk pasaran tempatan. Ia hadir dengan muka skrin bulat, 1.39 inci AMOLED, dijana chip Kirin A1 selain menyokong GPS untuk pemantauan aktiviti kecergasan. Peranti ini ditawarkan pada harga RM799 untuk variasi 42mm sementara RM899 untuk variasi 46mm. Rekaan tablet terbaru dari Huawei iaitu Huawei MediaPad M7 kini tertiris di arena web. Ia menampilkan tablet dengan bezel nipis, skrin dengan lubang kamera pada bahagian hadapan dan penggunaan sistem dual kamera. Buat masa ini, butiran lanjut mengenai spesifikasi peranti masih belum diumumkan lagi. Seterusnya, Google Maps dilihat memperkenalkan beberapa sokongan baharu untuk aplikasi berkenaan. Ia menambah sokongan laporan kesesakan lalu lintas, kemalangan, perangkap kelajuan, penutupan laluan dan banyak lagi. Fungsi ini dijangka akan mula ditawarkan secara global bermula minggu ini. Akhir sekali, Telekom Malaysia mengumumkan beberapa kes untuk projek demonstrasi 5G di Malaysia. Mereka akan menjalankan 22 ujian rangkaian 5G di dua kawasan iaitu SS15 dan Pulau Langkawi dengan kerjasama Majlis Perbandaran Subang Jaya dan juga Majlis Perbandaran Langkawi Bandaraya Pelancongan. Namun, tiada butiran lanjut mengitari ujian tersebut diaktifkan. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.